Tapi makhluk ni dia berhenti tepi saya. Betul-betul tepi. Lepas berhenti tepi, terasa macam dia duduk atas katil saya, atas tilam. Kita duduk bawah kan. Terasa macam ada sesuatu yang duduk. Ya Allah, menggeletar tak nak kata. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman semua, apa kabar ya? Semoga sehat selalu dan selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya robbal alamin. Oke, hari ini kita mau lihat yang agak seram-seram sedikit ini guys ya. Tapi tetap ceramah ustadz. Tapi kali ini ceramah ustazah. Ini kemarin sempat aku reaction juga channelnya ustazah ini. Nah ini dia ya, Ustazah Asma Harun. Nah, beliau ini kemarin menceritakan tentang pengalaman beliau ini waktu masih di asrama, ketemu sama ada yang kena histeria gitu kan. Kali ini beliau ada kisah lagi nih guys, judulnya seram, wah dikacau hantu. Nah ini beda lagi nih guys, ini baru 2 minggu yang lalu diupload ya. Ini agak panjang juga videonya, ceritanya ini. Aku penasaran juga, pengen lihat ceritanya seperti apa. Semoga bisa kita ambil hikmahnya dan pelajaran dari ceramah ini nanti. Dan jangan takut ya guys ya, jangan takut hantu guys. Kita nggak nganggu mereka juga, mereka nggak bakal nganggu kita juga guys. Oke, langsung aja kita tengok ya guys ya, ceramah ustazah yang satu ini. Yuk. Indo React. Adalah dengar sesuatu yang kita tahu. Dengar jalan, dengar ketuk. Tengah malam pukul 1, pukul 2, siapa nak ketuk-ketuk kan? Pukul 1, pukul 2 tuh hantu ketuk-ketuk itu ya guys ya. Saya nak cerita ni tadi. Masa saya duduk seorang-seorang, cerita seram sikit ya. Saya duduk berapa semasa. Saya duduk seorang-seorang dalam sebab dia satu bilik 2 katil. Oh, ini masih di asrama dan ni kalau kayaknya, bilik bawah dia guys. besar. Saya terlintas tadi nak cerita ni. Lepas tu bila duduk seorang-seorang, katil tu kosong. Faham kan? Katil kosong. So kita tidur katil kita je. Bukan rupanya lah. Antara cabaran bila duduk seorang dan seorang tidak ada penghuni, adalah makhluk lain yang menghuni. Macam tu cerita Adalah makhluk lain yang menghuni. Ada setan ya. Ada jin-jin. Wallahualam, mungkin zaman belajar kan. Zaman belajar dia macam keberanian tu lain sikit. Keberanian tu lain macam sikit Jadi kadang-kadang saya tertidur di katil tersebut. Saya memang takkan boleh tidur. Macam ada someone yang akan kejutkan. Macam itulah. Macam cerita seram sikit kan. Dia bukan kejut biasa, dia macam sergah. Macam itulah. Apa sergah tu? Sergah. Macam tuan katil marah tidur atas katil dia. Kadang-kadang kita macam, alah memanglah katil depan tu kosong, tapi kita hampas juga, kita pasang juga cadar. Sebab kita duduk seorang, bukan sekejap setahun, kat 2 tahun kot. Tapi kalau di sini guys ya, di kampungku itu ya, kalau sebelum mau tidur itu katil itu harus dibersihin dulu guys. Sebaiknya, bukan harus ya, sebaiknya dibersihin pakai sapu lidi gitu guys atasnya, biar katanya sih mitosnya biar yang halus-halus itu pergi dari katil itu, jadi tidurnya nyenyak gitu mitosnya ya. Jadi lepas tu macam ada buat gambar hantu. Janganlah, ini cerita lama kan, cerita lama. Lepas tu lama-lama saya dah faham. Okey, kadang tu saya tidur kat katil saya. Bila wallahualam ya, kita ni berkongsi dengan pelbagai makhluk kan. Pelbagai makhluk. Tetapi Masya Allah, hampir setiap pagi pukul 4 pagi macam tu kan, awal pagi mesti saya macam dikejutkan. Suruh solat itu. Saya dikejutkan dan saya akan bangun duduk, saya hilang ngantuk. Jadi saya rasa macam bukan berterima kasih, bukan bergantung ke tak, tapi kita bukan tak baca Al-Quran dalam tu, kita bukan tak bagi salam. Tapi mungkinlah bila kita seorang, lepas tu ada katil, ada ruang, jadi adalah mudah-mudahan ada jin Islam lah. Macam tu kan. Tapi aku pernah guys, waktu pertama kuliah dulu ya, aku bukan asrama, namanya kos-kosan ya. Kalau di sini kos-kosan kayak kontrakan bilik, kamar satu kamar, kayak apartemen lah ya. Waktu pertama kali kuliah itu, jadi setiap, gak tahu itu apa, jin Islam atau apa gitu ya, jadi setiap subuh itu aku dibangunin guys. Dibangunin itu kayak ada yang ngebangunin lah gitu, ngebangunin tidur itu. Terus aku telepon, kenapa aku nih sering dibangun telepon orang tua aku kan ya, mungkin suruh sholat ya, sholat
terus tiap hari jadinya kan, karena sering dibangun, tapi lama-lama nggak lagi. Situasinya, keadaan tu dia macam tu. Lepas tu bunyi-bunyi tu biasa. Bunyi-bunyi macam, yelah, macam ada orang bersama, macam ada ni, adalah peristiwa lain lagi. Nanti kalau saya cerita takut pula kan. Jadi Masya Allah, situasi begini, bunyi benda-benda nampak tu saya tak pernah nampak lah. Kalau adik kalau saya nampak, dia nampak kena berubat sampai hilang. Tuan Puan sekalian, ada orang hijab dia terbuka. Ya, betul. Jadi bila hijab terbuka ni, dia boleh menyebabkan orang itu sakit. Macam ada salah seorang adik saya, dia bukan biasa-biasa terbuka, dia memang boleh nampak dan hidup jadi tak tenang. Iya. Masuk tandas, kebuka ya ininya, buka, mata batin. nampak semua. Pintu bilik dia diketuk, buka-buka, makhluk ni. Uish. Maksudnya bukan makhluk yang cantik-cantik, makhluk yang berupa makhluk syaitan iblis yang buruk sangat rupa, sampai dia boleh hilang arah, dia boleh ni sampai sakit, sampai masa dia belajar di universiti, dia terpaksa drop satu semester, sehinggalah berubat sehingga tutup. Itu kan bisa, psikologisnya bisa kena ya guys ya. Jadi saking terlalu seramnya dinampakin tiap hari gitu kan. Kecuali kalau dari kecil gitu kan, dari kecil misalnya pintu mata batinnya sudah kebuka dari kecil kan, sudah biasa dia lihatnya kan ya. Cuma kalau baru-baru sudah dewasa baru kebuka gitu kan, wah itu kan drop banget itu pastikan ya. Tapi aku selama hidup jarang, bukan nggak pernah ya, jarang dinampain seperti itu, dan kayaknya nggak buka deh mata batin gitu gini. Agak kurang sensitif dengan hal-hal yang kayak gitu guys. Tapi kalau suara-suara, dengar suara-suara gitu, wah itu sering lah. Tutup balik hijab. Jadi ada ujian telinga terbuka hijab, ada yang mata. Jadi kalau ada anak-anak kita masa kecil lain, masa kanak-kanak tu kan dia tunjuk anak kita tunjuk kan, anak kita cakap. Itu cerita lain tuan puan sekalian. Bila dia membesar, hijab tu makin tertutup. Kita manusia normal, kita tak mampu melihat sebenarnya alam gaib tu. Hana, Masya Allah. Kita normalnya kita tidak mampu untuk melihat normalnya alam gaib yang suasananya tu bukannya sesuai untuk tahap kita manusia melihat. Dia menggaji di satu gangguan. Saya kalau pengalaman masalah dengar ni daripada kecil, kalau sampai sekolah menengah, sampai di asrama sekolah menengah, macam-macam. Kalau saya tertidur lambat, saya akan dengar. Dia bukan sekadar dengar, kalau saya cerita seram. Tetapi Masya Allah, kita kena beranikan diri, kena beranikan diri. Tapi tak pernahlah sound cabar, tak pernahlah sound ke mencabar ke apa ke. Cuma pernah sekali lah macam saya cabar. Masa tu sekolah rendah kot dekat rumah. Saya masuk bilik, tidur dah lambat, pukul 1, pukul 2. Lepas tu saya dah mula dengar. Saya kata, dia dah ni dah dengar. Adalah dengar sesuatu yang kita tahu. Dengar jalan, dengar ketuk. Tengah malam, pukul 1, pukul 2, siapa nak ketuk-ketuk kan? Dengar dah macam-macam ni. Bila dah dengar, masa tu konon buat berani, saya pergi ketuk balik dinding tu. Saya pergi ketuk balik, saya pergi ketuk macam tu. Konon nak berlawan lah, macam berani sangat. Bila saya ketuk, tiba-tiba dibalas balik ketukan dinding tu dengan sangat-sangat kuat. Sangat-sangat kuat. Macam marah nak dia. Kata sangat kuat tu tak tahulah, teramat kuat sehingga kan bilik mak saya yang jauh kat bawah sana, mak yang saya keluar daripada bilik, semua terkejut seisi rumah. Kenapa tu? Bunyi apa tu? Apa yang bunyi apa tu? Saya macam terkesima macam tu kan. Cari tak ada benda pun, tak ada barang apa pun. Lepas pada tu saya kata kalau bunyi pun saya buat senyap, saya tak tahu, saya tak akan ni, dan saya tak akan ni. Maksudnya ada keadaan tu kan, zaman-zaman dulu kan, rumah keliling, rumah kawasan kampung, kita tak tahu, macam-macam lah ceritanya. Sampai sekolah menengah, saya diberikan satu doa. Daripada ayat Al-Quran. Masya Allah. Sebab masa duduk asrama, bila saya tertidur lambat, masalah yang sama juga. Duduk asrama, saya duduk ngemas almari. Almari hari-hari duduk ngemas. Orang dah penat tengok saya mengemas. Saya jadi tidur lambat. Bila saya tidur lambat, saya akan dengar seretan. Sebab tak jalankan
tanah, bukan tanah. Seram betul, ada yang Lantai kan nyeret-nyeret. lantai simen. Duduk asrama lantai simen. Bila saya mula nak tidur, saya akan dengar, padahal saya seorang, saya last. Dom kan besar, yang duduk 40 orang student. Ush. Saya dah mula dengar kaki berjalan daripada ujung. Lepas tu ada satu hari saya dengar kuat sangat bunyi macam kaki ni. Kaki kerusi kayu. Dia seret daripada hujung. Saya seram kata, betul. dah. Makhluk ni mungkin tahu kita ada masalah. Serem Telinga banget kita itu. ni boleh mendengar benda yang gangguan-gangguan ni kan. Saya tak nampak, tapi saya masalah dengar. Tapi terganggu tau apa sekarang. Adik Ya, saya masalah terganggu lah. nampak. Lepas tu dia seret tu bunyi kuat. Seret, saya kan tutup mata. Dia betul-betul berhenti tepi saya. Astagfirullahaladzim. Saya buat tak tahu. Berhenti di Tengah depan malam dia. pukul 1 ke 2, saya dah bunyi seret. Kuat jelas, bukan seret sikit. Seret macam kursi kayu diseret. Lepas tu kita ni dah menggeletar, dah takut, dah menggeletar. Senyap buat-buat tidur. Tapi makhluk ni dia berhenti tepi saya. Betul-betul tepi. Lepas berhenti tepi, terasa macam dia duduk atas katil saya, atas tilam. Kita duduk bawah kan. Terasa macam ada sesuatu yang duduk. Ya Allah, menggeletar, tak nak kata. Betul, itu seram banget itu. Sebenarnya bila kita ada gangguan seperti ni, dia mengganggu hidup kita. Dia mengganggu. Dan makhluk ni suka dia dia tahu kita malahan ada masalah tu, dia lagi ganggu. Faham? Dia tambah ganggu. Jadi saya memang dah tak berlawan dah. Kalau sebab saya dah kena masa kecil tu kan, saya dah takut dah. Penakut. Memang ada rasa takut. Lepas tu subhanallah, saya dapat satu doa. Saya tak ingat ayat surah mana, tapi ayatnya saya hafal lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika min hamazati syayatin. Maksudnya adalah ya Allah, aku mohon perlindungan daripadamu. Min hamazati syayatin, daripada gangguan syaitan. Daripada gangguan syaitan. Wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Dan aku memohon kepadamu daripada syaitan akan kehadirannya. Wa a'udzubika rabbi, dan aku mohon perlindungan daripadamu Rabbi, Tuhanku, an yahdurun, daripada kehadiran syaitan. Apa jadi selepas itu? Lepas dah, dia kan betul-betul berhenti tepi saya. Bayangkan malam pukul 2 pagi. Lepas tu memang bukan perasaan, terasa tilam kan. Kita boleh tahu orang duduk, terasa duduk. Saya pun buat-buat tidur, memang tak buka, menggeletar. Kalau buka mata mungkin kelihatan. Saya tidur. Itulah ceritanya, tak ada cerita apa pun. Sampailah saya tidur ya. Banyak lagi Tuan Puan yang cerita-cerita. Kalau cerita adik saya lagi seram dan seronok. Sebenarnya cerita pasal tulang. Ini cerita last. Tulang ayam. Boleh cerita last? Boleh. Tuan Puan sekalian, tapi kan ramai tak percaya. Ramai yang tak percaya. Tak percaya tak apa, tak ada masalah pun. Tapi bentar guys. Tapi kalau diganggu-ganggu kayak gitu tuh memang bikin emosi. Buat emosi aku waktu dulu tuh masih kuliah tuh sering gitu guys, di kos-kosan itu ya. Jadi selalu diganggu gitu, selalu dengar suara-suara gitu, jadi emosi gitu bawaannya. Bikin emosi, sering marah-marah juga gitu. Karena diganggu-ganggu terus itu. Jadi kadang-kadang mau dilawan gitu kan, pura-pura berani gitu kan, tapi masih ada takutnya juga. Orang yang melalui dia orang yang melaluinya, dia tahulah. Subhanallah, makhluk Allah ini, jin, syaitan, iblis ni, kita wajib beriman mereka ini wujud ya. Dalam Al-Quran pun ada cerita tentang makhluk-makhluk Allah ni kan. Dan Masya Allah, sihir adalah memang wujud. Sihir ni daripada bukan Nabi Musa. Kisah sihir ni daripada Nabi Sulaiman. Allahu Akbar. Maaf saya lupa. Sulaiman. Diceritakan dalam Al-Quran. Kenapa kita diajar menghafal surah Al-Falaq, perlindungan daripada sihir. Sihir ini dijayakan oleh jin. Kan, perbuatan sihir ni dijayakan oleh jin. Jadi semua ini, makhluk ini, dia boleh memberi kesan kepada manusia. Dia boleh memberi kesan. Sama ada macam santau kan. Keluar jarum, keluar itu, keluar ni. Maksudnya santau, macam-macam lah bentuk. Santet Subhanallah, muslimin muslimat, ia adalah satu perkara yang perlu kita percaya dan imani
alam gaib seperti ini berlaku. Betul ada wujud. Cerita pasal tulang dan menyebabkan saya memang bab tulang ni biar duduk kat luar rumah lah. Kalau malam-malam jangan ada tulang lah dalam rumah. Sebab saya dah pernah kena. Kalau fikir tu macam tak apalah percaya atau tidak, saya cerita ni. Adik saya yang saya cerita yang dia diuji dengan mata ni terbuka hijab sampai dia peringkat universiti. Dan dia sakit. Bila dia melihat tu sakit, mak ayah saya selalu bawa pergi berubat sampai akhirnya alhamdulillah hijabnya boleh tutup. Dan lepas tu dia nikah dengan suaminya pun seorang guru sama universiti dia. Masya Allah boleh berubat, boleh syifa. Okey, jadi dia sentiasa menyambunglah proses berubat tu walaupun adik saya ni dah nikah, dah ada anak-anak. Okey, satu hari dia demam. Dia datang tidur kat rumah saya. Masa tu saya duduk di Melaka. Dia belum kahwin lah, dia masih student. Dia demam agak panas. Lepas tu bilik kat bawah 2 je. Bilik kat atas ada 2. Bilik kat bawah 2, betul? Rumah ni rumah fellow. Masa tu dalam UniKL. Suami saya pensyarah dan fellow kat UniKL masa tu. Lepas tu adik ni demam kat atas. So saya pun bawa makanan pada dia sebab dia tak larat nak turun. Saya bawa makanan nasi dengan ikan goreng. Macam tu lah. Ikan goreng ke nasi dengan ayam. Ayam. Lepas tu, Masya Allah, malam tu, saya pun tak ambil nasi tu. Saya tinggal kat dia, saya kata okey lah, esok Kak Mak ambil balik. Pagi besok, saya nak pergi tengok dia. Dia demam kan. Jadi saya nak hantar sarapan pagi, saya tunggu nak ambil lah nasi tu. Saya pun tengok, kenapa ada tulang bersusun ni? Itu antara pengalaman saya sendiri. Tulang bersusun? Tulang bersusun. Tulang. Dan bersusun tu, bila saya nak pergi bilik dia, ada lorong sikit. Tapi ada tulang bersusun. Susun. Beratur. Susun tulang. Macam tu. Saya pun bagi tahu, saya pun pergi kat adik saya. Saya pegang dia panas. Dia tengah ni. Saya kata, contoh nama adik saya No. Tapi bukan No lah, adik-adik saya tak nama No. No, kenapa ni pergi susun tulang macam ni? Seram je tengok. Di lantai. Kenapa pergi susun tulang ni? Saya tengok tu saya seram kan, saya tengok. Tulang macam ni gini. Lepas tu dia pun cerita. Kak malam tadi dah lah No ni demam macam ni kan. Allahu Akbar. Lagilah dia bertambah demam. Tapi memang itu ujian dia. Dia pun ceritalah datang dalam rupa macam mana rambut panjang dengan ni dan makan tulang-tulang yang ditinggalkan tu. Masa duduk makan tulang tu. Dan tulang tu lepas tu dia kata No tak tahu dah makhluk tu buat apa, tapi dia sempat tengok dan bunyi makan tu. Rupanya saya pun tengok dan saya rasa tak, maksudnya wallahualam ya, kalau orang tak percaya mungkin dia kata adik lah tu susun tu saja buat ni psycho ke. Tak, adik saya bukan macam tu. Adik saya bukannya macam suka-suka, memang pergi berubat sakit. Orang yang mengalami situasi begini, saya bagi tahu memang dia kena berubat untuk tutup hijab sebab dia akan jadi sakit. Sebab dia pun tak mampu sebenarnya nak tengok rupa-rupa yang buruk ni. Sebab itulah kita tahu tulang adalah makanan jin. Dan kita tak boleh, maksudnya kalau malam sisa makanan kan ada tulang apa, kita bukalah pintu dapur tu, letaklah dekat luar. Tulang makanan janganlah jin. Tulang itu. Kalau kata Ustadz Azhar Idrus, jin itu makannya asap. Tapi tulang juga makanan jin ternyata ya guys ya. Kan makanan, sisa makanan tu ada dalam rumah ataupun buang siap-siap. Ada kucing, bagilah dekat kawasan kucing makan ke, macam tu. Sebab itu diajar kan oleh orang-orang tua kan, sisa makanan keluar. Dan mak saya memang jaga bab ni. Sebelum tidur sisa makanan mesti ada dekat luar rumah, ataupun pergi terus buang. Mesti kena settle, sisa makanan tu kena settle sebelum tidur. Lepas makan apa semua, sisa makanan dekat luar rumah. Kalau tak sempat nak pergi buang kawasan tu, tak sempat bagi binatang. Saya cuma bercerita ni, tujuannya adalah amalkanlah siapa yang ada masalah seperti ini. Doa ini menjadi satu amalan bila ada orang yang histeria. Saya cerita, ada sahabat saya, bukan masa saya pengalaman di Ma'had kan, pelajar pada histeria, dan pengalaman saya di Kuza, pelajar pada histeria. Dan ayat inilah yang saya baca dan ceritanya kan, Masya Allah, Allahu Akbar. Saya ingat masa duduk di Kuza, di Uniza, masa tu minggu orientasi, hari pertama kot.
duduk dalam dewan besar. Siapa yang kalau Ustazah ni boleh percaya tak, kena cari batch Uniza sama dengan saya. Masa tu saya jadi FESI, saya jadi timbalan presiden. So pelajar baru masuk dalam ramai, duduk dalam dewan besar. Lepas tu ada seorang pelajar perempuan histeria, bertempin, satu dewan tu semua bergema dengan tepikan dia. Dia mula buka tudung dia, mengamuk apa depan lelaki apa semua. Kita faham dah tu kena rasuk. Jadi kita pun bawa dia keluar. Lepas tu berjangkit rupanya dengan orang yang lemah semangat. Berjangkit lepas dah bawa histeria keluar gitu ya. seorang lagi pula histeria. Bawa keluar juga satu tempat. Lepas tu dengar lagi, saya rasa 5-6 orang kot serentak histeria sebab student ramai. Pelajar pun pernah orientasi, pelajar universiti baru masuk. Sana pula histeria. Bawa keluar, semua asing tempat. Seorang bucu sana, seorang dekat, dia ada luar bangunan, luar daripada ni, dia ada beranda, ada kita kata foyer ke apa Lepas tu bunyi ni sana bertempik sini tempik. Lepas tu tunggu. Padahal masing-masing baca macam-macam ni. Saya pun duduk baca ayat kursi, pegang, duduk mengamuk ni. Lepas tu Masya Allah saya terlupa nak baca ayat ni. Al-Mu'minun 97-98. Al-Mu'minun 97-98. Kita buka surah Al-Mu'minun 97-98. Ayat ni. Saya berkongsi ayat ni. Dan Alhamdulillah dengan ayat ni juga, kalau saya rasa takut, saya rasa bimbang, saya rasa macam ada gangguan ke apa, saya akan baca ayat ni. Muslimin muslimat. Ini guys. Surah Al-Mu'minun. Okey, muslimin muslimat. Okey. Tadi tu sebenarnya saya tak tambah Allahumma inni a'udzubika. Tapi sebenarnya boleh kita tambah Allahumma, tetapi ambillah ayat yang sempurna. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Wakur Rabbi. Sebenarnya ada ayat wakur, tapi untuk menghafal cari surah Al-Mu'minun ayat 7-8. Untuk beramal kita boleh baca Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin. Wahai Tuhanku, aku berlindung kepada Engkau daripada bisikan-bisikan hamazat, bisikan dan gangguan syaitan. Wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Dan aku berlindung kepada Engkau wahai Tuhanku, an yahdurun, daripada syaitan mendekatiku. Syaitan ni daripada jin, kita tahu kan? Jin yang kufur, jin yang jahat kita panggil. Sebab jin ada yang baik, ada yang soleh. Ini adalah jin yang soleh lah, yang beriman. Jadi jin pun ada dua, macam manusia ada dua golongan. Jadi tuan-puan sekalian, doa ni saya cerita pasal histeria tadi ni. Masa tu histeria ramai ni, berjangkit-jangkit ni. Saya rasa 5 orang kot serentak histeria. Masa tu kita baca ayat kursi tak jadi, baca ayat ni tak jadi. Dan wallahu alam, saya tak tahu macam mana situasi yang kelang kabut sebab kita pula kakak FESI. Masa tu saya duduk pegang sahabat pelajar yang histeria ni sebab dia akan mengamuk-ngamuk, bertepik-tempik kan. Lepas tu ada seorang hamba Allah dan saya tak sempat tengok, saya tak tahu pun siapa. Dia bagi satu kertas. Dia macam sentuh-sentuh saya, dia pun hulur kertas. Macam tu. Ini kita cerita kan kabut, Ustaz yang kemarin juga ambil ini. kertas, saya pun baca. Dan masa tu yang ditulis adalah ayat ini. Tapi janganlah fikir kau bukan siapa tu Ustazah ke bukan manusia yang bagi kertas tu. Tak adalah, saya rasa wallahualam manusia. Cerita Ustazah yang waktu kita kelang kabut, kemarin kita juga tak dikasih tengok. Ada orang bagi kita kertas kertas, kita pun ambil. Kita pun buka. Kita buka tengok ayat ini yang ditulis. Masa saya tengok ayat ni, saya kata, ya Allah, ini ayat yang sama yang saya dapat masa saya sekolah menengah dulu. Ni kan masa ni dah duduk universiti kan. Ni ayat ni, ya Allah, kenapa lupa nak baca ayat ni? Soalannya saya terlupa nak baca ayat ni. Sedangkan masa sekolah menengah dulu, antara rawatan diri saya baca ayat ni. Macam tu lah. Lepas tu, saya pun baca. Baca dengan tenang, baca dengan yakin. Yakin bahawasanya dengan pertolongan Allah, dengan ayat Al-Quran mukjizat ini, boleh mengeluarkan jin yang merasuk ni. Lepas tu baca, bisik, saya baca dekat telinga. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Subhanallah. Tak tahulah sekali ke 2 kali baca, dia pun sedar.
Subhanallah. Masa tu kami menunggu ustaz Pendek yang ayatnya perawat tu, guys. datang. Gampang Jadi dihafal. makan masa sikit kan. Lepas tu bila tengok sedar, lepas tu orang nampak sedar, orang pun panggil lah saya. Panggil, Ustaz Asma, sini pula Asma. Ni. Lepas tu baca, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin. Baca dengan tenang, dengan yakin. Bila baca, subhanallah. Lepas tu Lari. keluar. Alhamdulillah, untuk pengalaman malam tu, maksudnya adalah bacaan doa ini, Alhamdulillah, akhirnya gangguan tu hilang. Jadi tuan-puan sekalian, dan doa ini sebenarnya bukan hanya diamalkan untuk orang dirasuk ke orang ada gangguan. Kita setiap hari tuan-puan sekalian baca doa ini sebab kita sentiasa diganggu dengan bisikan syaitan. Dan kita kalau boleh tak nak syaitan hadir pun dalam rumah kita. Tak nak datang dekat pun. Sebab itu kalau kita baca, Masya Allah, kita baca ayat 96 contoh. Diamalkan aja terus-terusan. Tolaklah perbuatan buruk mereka dengan cara yang lebih baik. Kami lebih mengetahui apa yang mereka sifatkan. Dan katakanlah, ya Tuhanku, aku berlindung kepadamu daripada bisikan syaitan. Dan aku berlindung pula kepadamu, ya Tuhanku, agar mereka tidak mendekatiku. Mereka apa? Syaitan. Tak boleh nak dekat dengan kita. Dan ini adalah doa yang Allah suruh Nabi Muhammad baca. Ini perintah Allah suruh Nabi Muhammad baca. Kalau Nabi Muhammad diperintah untuk baca doa ini, apatah lagi kita yang tidak ada jaminan syurga, tidak ada jaminan untuk dilindungi. Bukan macam kalau kita takut binatang, kita lari. Bukan macam kita takut sekian-sekian, kita tutup pintu. Kalau benda zahir boleh buat macam tu. Tetapi ini makhluk gaib. Hanya Allah yang boleh lindungi kita daripada syaitan. Betul. Allah perintahkanlah malaikat untuk bersama dengan kita. Sebab itu bila kita sebut a'udzubillahi minasyaitanirrajim, dan aku mohon perlindungan daripada syaitan direjam. Ulama mengatakan kalau kita mohon isti'azah, Allah akan perintahkan malaikat untuk rejam syaitan yang ada bersama kita, sebab kita mohon perlindungan daripada Allah, dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Allah akan menghantar malaikat untuk merejam. Jadi kalau makhluk gaib ni pertolongannya adalah dengan Allah. Allah lah yang akan menolong kita dalam menghadapi makhluk yang gaib, yang kita tak boleh nak gunakan fizikal ni. Perlindungan fizikal ni. Jadi Masya Allah, doa ini surah Al-Mu'minun ayat 97 dan ayat 98. Masya Allah. Ya. Jadi tuan-puan dimati Allah sekalian, apa doanya? Rabbi, wahai Tuhanku, a'udzubika min hamazati syayatin. Dan aku mohon perlindungan daripada gangguan, daripada bisikan syaitan. Wa a'udzubika Rabbi, dan aku mohon perlindungan daripadamu ya Allah, ayyahdurun, daripada mereka mendekatiku. Maksudnya syaitan iblis nak datang dekat pun tak boleh. Hafalin itu guys, gampang itu, pendek itu. Sangat hebat. Pengalaman saya sendiri, pengalaman bantu berubat orang-orang yang sakit, orang-orang yang terkena. Saya bukan boleh berubat ya, itu pun amalan diberikan oleh guru-guru kan, oleh perawat. Jadi insya-Allah kepada siapa yang masih dalam ujian, contoh ujian sihir, ujian santau, ujian gangguan macam tadi, dengar macam-macam, dapat nampak macam-macam, cuba amalkan doa ni. Okey, habis guys. Indo React. Ya, itu tadi pengalaman seram Ustazah Asma Harun yang kedua ya guys ya. Jadi tadi memang seram banget yang time dia duduk di dom, ada hantu atau setan yang seret-seret kursi kayu tadi yang duduk sampingnya tuh. Itu seram banget itu guys. Jadi Ustazah tadi membagikan, mengkongsi amalan yang dibacain tadi Mukminun tadi ya guys ya, 9798. Nah, itu gampang banget itu dihafal, itu pendek banget ya ayatnya ya. Jadi semua orang bisa lah gampang, cepat, senang untuk menghafalnya ya. Semoga kita dijauhkan dari gangguan-gangguan setan seperti itu ya guys ya. Jangan lupa juga kita selalu berdoa guys, setiap mau tidur, setiap mau kemana-mana gitu kan, mau ke tempat-tempat yang belum pernah kita kunjungi, yang seram-seram gitu, doa aja terus guys, yakin aja kita dilindungi ya guys ya. Ya, nanti kita tengok lagi ceramah-ceramah ustazah atau ustadz yang best-best dari Malaysia. Jadi stay tune terus di Indo React TV. Dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.